Antara hadis Nabi yang lain, wa qala sallallahu alaihi wasallam, innal malaikata yatakarrahuna minal mutakallimina fil masjid bi kalamil lagha wal jawr. Antara maksudnya sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwasanya malaikat benci mereka itu, yaitu orang yang berkata-kata di dalam masjid dengan perkataan yang sia-sia dan yang tiada sebenarnya. Aduh, maksudnya tidak benar. Mungkin apatah lagi cakap yang benar pun kalau perkara itu tidak ada kaitan dengan akhirat ataupun bab ibadah, maka ia sudah dikira lagha, sia-sia. Apatah lagi menceritakan sesuatu yang tidak benar, bohong, fitnah, khianat dan sebagainya, maka itu lebih dahsyat dia punya akibatnya. Jadi di sini dikatakan malaikat akan benci. Malaikat benci, apatah lagi Allah. Gitu. Itu tuan-tuan. Baik, antara lain sabda Nabi lagi, wa qala sallallahu alaihi wasallam, sarul biqa'i aswaquha wa khairul baqa'i masajiduha. Antara maksudnya dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sejahat-jahat tempat itu yaitu pekan, dan sebaik-baik tempat itu segala masjid-masjidnya. Maksudnya ada hadis yang lain menyatakan di sana tempat yang paling dibenci oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ialah pasar. Pekan di sini maksudnya pekan lah, kan tempat beli belah dan sebagainya, kedai-kedai. Dan hadis yang lain tadi dikukuhkan tempat yang paling dibenci ialah pasar. Dan tempat yang sangat digemari ialah masjid. Soalnya, kenapa pasar sangat dibenci? Apakah Nabi tak pernah pergi pasar? Pernah pergi pasar, membeli sesuatu keperluan ke pasar. Tetapi kerana apa dibenci? Kerana percampuran di pasar itu kita sudah nampak. Yang pertama, pergaulan di antara lelaki perempuan itu dah bercampur. Satu lagi yang paling dibenci oleh Rasulullah kerana pasar tadi dibenci, tempat yang paling benci kerana berlakunya tipu daya. Tipu daya dari segi timbangan, tipu daya dari segi barang yang dijual dan sebagainya, terdedah kepada tipu daya. Tetapi kalau dia melakukan sesuatu yang penuh amanah, contoh memberi timbangan bukan hanya tepat, bahkan dilebihi, dengan niat lebihnya itu untuk bersedekah kerana dia takut akan kurangnya. Itulah surah Al-Mutaffifin itu diturunkan. Maka orang tu dibenci oleh Allah, orang yang mengurangi timbangan. Tetapi kalau orang itu dilebihkan tadi dengan niat sedekah, sedekah, Rasulullah menyebutkan as-sadaqatu tadfa'ul bala. Sedekah itu walaupun sedikit akan menghindarkan bala bencananya. Bala bencana. Maknanya orang tu bimbang akan kurang timbangan, maka dilebihkan, lebihnya itu sedekah, maka sedekah itu akan memberi kebajikan, kebaikan, bahkan perkara-perkara yang mungkin akan dihadapi dari segi tak baiknya ataupun kerugian dan sebagainya, maka sebenarnya Allah akan balas balik dengan mungkin disebut sebagai keuntungan yang lebih tanpa Allah sedari, tanpa orang itu sedari, gitu. Okey, baik. Sebab itu orang yang banyak sedekah dari segi timbangan ganjarannya pun besar. Tetapi kalau mengurangi, maka itulah yang dikatakan wailul lil mutaffifin.
orang yang suka mengurangi timbangan, maka orang itu akan ditemplak ataupun dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini berlaku kalau tempat kita wallahualam, tetapi kalau di negeri-negeri memang tempatnya Nabi turun itu tuan-tuan, di negeri Arab sendiri, kalau namanya curi timbang ni memang mudah. Sana timbangnya tradisi, letak batu sini, letak barang sini, cacingnya betul ke tidak. Batu tu tolak sini, cepatlah berat, tolak sana lambatlah turun. Lepas tu tentang kualiti barangan ni pun kadang-kadang penuh tipu daya. Sekian harga sampai dia punya mangkuk tu, kalau ikan tu nampak banyak, rupanya pinggan tu untuk tadah tu dilekukkan ke atas, jadi nampak bunjul tu, jadi nampak banyak, rupanya tu angkat plastik sikit. Itu memang tipu daya orang Arab. Sebab tu kalau kita fikir, sebab tu ayat-ayat tu turun di sana juga. Tetapi kita ni kena faham, jangan pula kita terikut-ikut dengan cara dia berniaga. Sebab tu Nabi pun sangat benci dengan pasar, sebab di situlah tempatnya tempat penuh tipu daya dan tempat percampuran di antara lelaki dan perempuan dan sebagainya, yang tidak ada orang kata memang bercampur. Baik, itu tuan-tuan. Dan antara lain disebutkan di sini, dikata tempat yang dia suka adalah masjid. Maka jika engkau tiada duduk di masjid, lazimkan oleh kamu duduk di rumah engkau. Maksudnya kalau di masjid pun dah tak nak pergi, jangan merayau-rayau gitu. Maksudnya bukan menghalang orang kata buat pilihan tak nak pergi masjid. Maksudnya kalau dah tak sempat juga ke masjid, janganlah merayau-rayau ke pasar, tak tentu hala. Tetapi untuk tujuan mencari sesuatu, memang pun ada di sana keperluan-keperluan harian, tetapi kena jaga-jaga. Jangan sampai berlaku yang penjualnya buat tipu daya, yang kita pula mengambil kesempatan yang bukan-bukan atau sebagainya. Maksudnya itu. Jadi ayat tadi memberi maksud ayat warning, ayat amaran. Masjid itu tempat yang baik, pasar itu tempat yang kurang baik. Jadi sebagai amarannya, peringatannya, maka berjaga-jagalah. Yang penjualnya kena jaga-jaga, jangan sampai termasuk dalam golongan ini. Dan kita sebagai pembeli pun berjaga-jaga, jangan sampai berlaku apa yang dikatakan oleh Rasulullah, percampuran di antara lelaki perempuan yang terhalang, yang patut tak dilakukan tapi berlaku di sini.